no. Bukan suka jok cara nak sengat tau cara nak ni ha. Eja jok ke mana? Hello guys, sengat tau aldi cara nak jok. Adi nak jok ni sah nak cem. Hello guys. Mana mata ini? Hai betul. Kan? Wow, tengah. Apa semua ikut hadir? Macam ni orang dongasai. Oh, mesti baik pula. Hai, tentang dongo de. Aduh, kita kan bocah kok. Apa bocah punya? Ini kau dah sengat tau mengenai sahabat sahabat yang mana tentang itu bisa saya kenal kau de. Ada. Bring, bring. Yeah, dia ambil siapa ya? Dah semua nak cari. Oh, yang ni cah sah ni ada ni. Yang ni cah sah. Yang ada cina. Singiran ni cik, maya maya tumpeng aru. Singiran uci atun pak uca, utun pak utun pak. Abu? Utun, oya. Angat uci cekian uci. Uci cekian uci, uci cekian jo. Angat. Uci cek mana tadi? Nah, siap. Hello guys, ngada oh charang manjok charang ni mengenai nak ni ha bil gamjok bil tu lagi ha oh charang mana yang ha looking sorry sorry nang sari nana sorry nang sehat siapa mai kau balai jangan kan china si china dah lagi kan macam ting Mau sini lah dong nak? Sini lah bukan nak lagi ni dulu ya. Jadi ya, mana? Mana? Boja, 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 benda apa? Okay, berapa? Bye bye. Hai, tapi cantik kan dok? Ingat hati dek. Hello, ya kai, hello nak buat. Hello. Rencak suat ni sobana nak buat. Acik. Dek ingat ha, bye bye, good night, see you tomorrow, meet again.